Jom kita mulakan. Hari ini kita nak tengok macam mana tiga pelabuhan kecil boleh jadi tapak untuk sebuah empayar kolonial yang begitu berkuasa. Inilah kisah negeri-negeri selat. Semuanya bermula di sini, di Selat Melaka. Beratus-ratus tahun lamanya, laluan perkapalan ini dah jadi macam lebuh raya utama dunia. Ia sambungkan timur dengan barat, dari rempah ratus sampailah ke sutra. Siapa yang kawal laluan ni, dialah yang kawal aliran kekayaan global. Persoalannya, dengan begitu banyak kuasa besar yang berebut-rebut kat rantau ni, macam mana British boleh berjaya dapatkan cengkaman yang begitu kukuh ke atas laluan air yang sangat penting ni? Jawapannya ada pada gabungan strategi yang licik, manipulasi politik dan diplomasi yang bijak. Baiklah, jom kita fahamkan bahagian pertama dulu. Kenapa British ni terdesak sangat nak ada tapak kat sini? Semuanya berpunci daripada keperluan strategik yang tak boleh ditangguh lagi. Okey, syarikat Hindia Timur Inggeris ada tiga matlamat utama. Satu, mereka perlukan satu pusat untuk kumpul hasil-hasil tempatan, ialah nak tukar dengan barang dari China. Dua, kapal-kapal diorang perlukan pelabuhan yang selamat untuk berhenti, baiki kapal dan isi bekalan dalam perjalanan antara India dengan China. Dan yang ketiga, yang paling penting, mereka perlukan pangkalan tentera untuk pertahankan empire mereka di India dan sudah tentu untuk cabar pesaing utama diorang, iaitu Belanda. Dan ini membawa kita kepada langkah pertama diorang. Pengambil alihan Pulau Pinang, kisah dia bukan pasal perang besar tau, tapi pasal satu janji yang hmm, tak ditepati. Sebelum British datang, jangan kita lupa Pulau Pinang ni bukan tanah kosong tau. Ia sebahagian daripada Kesultanan Kedah yang sedang makmur. Malah, ia dah pun jadi pusat perdagangan yang aktif dengan pelabuhan macam Batu Uban yang dah wujud berdekat-dekat sebelum bendera British dikibarkan. Dan kat sinilah ceritanya jadi menarik. Francis Light bagi pihak syarikat, dia janji pada Sultan Abdullah dari Kedah yang British akan bagi bantuan tentera kalau ada ancaman dari luar. Sebagai balasan, Sultan benarkan British duduk di Pulau Pinang. Tapi, bila Sultan sedar yang dia dah kena tipu dan bantuan tak kunjung tiba, semuanya dah terlambat. Benda ni jadi cepat tau. Tahun 1786, British sampai. Tak lama lepas tu, menjelang 1791, Sultan terpaksa tanda tangan perjanjian yang sahkan pendudukan tu. Dan pada tahun 1800, British ambil pula seberang perai kat tanah besar untuk dijadikan zon penampan. Makin kukuhlah cengkaman diorang. Okey, Pulau Pinang dah dapat. Sekarang kita ke Grand Prize dia, Singapura. Ha, yang ni lagi rumit sebab ia melibatkan satu muslihat politik yang sangat berani. Walaupun dah ada Pulau Pinang, British masih lagi ketinggalan berbanding Belanda. Pelabuhan-pelabuhan diorang tak mampu nak lawan pusat perdagangan Belanda yang dah mantap macam Betawi. Jadi, Stamford Raffles tahu dia perlukan sesuatu yang lebih baik. Satu lokasi yang jauh lebih strategik. Strategi Raffles ni pff, memang bijak. Dia tak guna askar, dia guna politik. Dia nampak ada krisis pewarisan tahta dalam Kesultanan Johor-Riau, jadi dia ambil kesempatan. Dia sokong seorang putera yang tak ada itiraf, bawa putera tu ke Singapura dan tabalkan dia jadi sultan yang baru. Jadi dengan adanya sultan ciptaan dia sendiri ni, Raffles pun tanda tanganlah perjanjian yang bagi dia apa yang dia nak, hak untuk buka pelabuhan British. Dan penamat game politik ni, satu perjanjian pada tahun 1824, Sultan Hussein serahkan Singapura kepada British untuk selama-lamanya. Sebagai ganti, dia dapat pampasan dan pencen bulanan. Kedaulatan ditukar dengan wang. Okey, dah ada dua. Tinggal satu lagi kepingan puzzle, Melaka. Kali ini, ia tak diperolehi melalui tipu helah atau manipulasi, tapi melalui satu pertukaran terus antara dua kuasa Eropah. Perjanjian London 1824 ni adalah satu langkah yang sangat pragmatik. Nak selesaikan pertikaian antara diorang, British setuju untuk serahkan Bangka Hulu kat Sumatera kepada Belanda. Sebagai balasan, Belanda serahkan Melaka kepada British. Senang cerita, macam satu pertukaran wilayah yang kemas. Nampak macam pertukaran biasa kan, tapi kesan dia, masya-Allah, sangat besar dan kekal sampai sekarang. Perjanjian ni macam melukis satu garisan di tengah-tengah Selat Melaka. Ia bahagikan dunia Melayu kepada dua pengaruh, satu British, satu lagi Belanda. Pembahagian inilah yang jadi asas kepada sempadan Malaysia dan Indonesia hari ini dan ia juga yang memecahkan empayar Johor Riau yang hebat tu. Bila dah ada Pulau Pinang, Singapura dan Melaka, apa lagi langkah seterusnya? Mestilah gabungkan semua sekali di bawah satu bumbung pentadbiran kan? dan itulah yang berlaku pada tahun 1826, negeri-negeri Selat atau NNS ditubuhkan secara rasmi. Kenapa gabung? Sebab utama dia mudah je, duit dan pentadbiran. British nak seragamkan cara ketiga-tiga pelabuhan ni diurus dan macam mana-mana organisasi besar, diorang nak jimatkan kos. Pentadbiran NNS ni pun ada evolusi dia sendiri. Mula-mula, ia ditadbir dari India. Kemudian, pada tahun 1832, kita nampak satu perubahan besar ibu negerinya berpindah dari Pulau Pinang ke Singapura. Ini jelas menunjukkan Singapura dah jadi pusat ekonomi yang lebih dinamik. Akhirnya, pada tahun 1867, kawalan dipindahkan terus ke London, satu perubahan yang didesak oleh pedagang-pedagang tempatan. Jadi, kenapa pula pedagang-pedagang ni nak tukar dari India ke London? Cuba kita letak diri kita kat tempat diorang masa tu. Anda tak ada suara langsung dalam kerajaan yang jauh kat India. Masalah lanun dan kongsi gelap yang kacau bisnes anda pula tak selesai-selesai. Lepas tu, ada pula cubaan nak tukar mata wang yang biasa anda guna. Dan yang paling teruk, tempat anda berniaga dijadikan tempat buangan banduan. Memang tak puas hatilah kan? Sebab itulah diorang tuntut pemerintahan terus dari London. Jadi, kalau kita tengok balik macam mana British dapat semua ni? Gabungan tiga taktik berbeza. Tipu helah di Pulau Pinang, manipulasi politik yang licik di Singapura dan diplomasi kolonial yang pragmatik di Melaka. Ketiga-tiga taktik ni akhirnya memberikan British hadiah utama, kawalan penuh ke atas laluan perkapalan paling penting di dunia. Dan hasilnya, negeri-negeri selat jadi macam satu powerhouse ekonomi. Ia macam enjin yang sangat berkuasa, menarik perdagangan, pelaburan dan tenaga kerja dari seluruh dunia. Dan inilah yang secara asasnya mengubah landscape sosial dan ekonomi rantau ini untuk selama-lamanya. Ini tinggalkan kita dengan satu persoalan untuk difikirkan. Walaupun negeri-negeri selat sebagai satu entiti politik dah lama tiada, sempadan dan lingkungan pengaruh yang diciptanya masih kekal hingga ke hari ini. Persoalannya, adakah garisan-garisan yang dilukis di atas peta ni benar-benar pernah hilang? Fikirkanlah.